Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Minggu lepas, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman bersalah terhadap Rosmah Mansor ke atas ketiga-tiga pertuduhan rasuah kes projek tenaga solar di sekolah luar bandar di Sarawak. Projek ini bernilai 1.25 bilion ringgit. Mungkin anda tak boleh gambarkan banyak mananya 1.25 bilion ringgit. Ini mangkuk penuh dengan bereh, biji bereh. Katakanlah satu biji beras ini mewakili RM1,000. Dalam satu guni bereh ada lebih kurang 2.5 juta biji bereh. Jadi, kalau nak tahu berapa banyaknya 1.25 bilion ringgit, maka kita perlu 500 guni bereh. Dan itulah kos kontrak solar energy ini. Tapi, dorongan untuk dapatkan kontrak ini berharga 187.5 juta ringgit. Ataupun 75 guni bereh. Yang 6.5 juta ringgit tu wang tunai untuk Kak Ros sendiri. Walaupun Hakim Muhammad Zaini Mazlan telah dapati Rosmah bersalah, Rosmah menafikan menerima wang tunai itu dan Peguam Bela Rosmah merayu yang Kak Ros hanya perlu dipenjarakan 1 hari saja. Kerana ini kesalahannya yang pertama. Ia sudah berumur dan tiada suami nak tanggungnya lagi. Peguam Rosmah, Jagjit Singh berkata bahawa Rosmah Mansor telah banyak menyumbang kepada Malaysia dan rakyatnya, terutama sekali pada kanak-kanak dalam program Permata yang membantu kanak-kanak berbakat. Permata diperuntukkan berjuta-juta ringgit. Mengapa tak beri wang ini ke Kementerian Pendidikan supaya mereka dapat membantu meningkatkan standard pendidikan di Malaysia? Jagjit juga mengatakan bahawa denda 970 juta ringgit Rosmah Mansor adalah denda yang terbesar yang dikenakan dalam sejarah Undang-Undang Malaysia. Undang-undang negara ni sangat jelas. Jika anda ditangkap kerana rasuah, maka 5 kali denda akan dikenakan. Satu lagi yang Jagjit Peguam ni katakan ialah Kak Ros tidak mempunyai sumber pendapatan untuk membayar jumlah denda tu. Sekiranya Rosmah tidak mempunyai sumber pendapatan, bagaimana pula dia dapat membayar beg jenamanya, jam tangan jenamanya, beg tangan, cermin gelap dan lain-lain lagi? Kita bincang pula tentang rayuan Kak Ros. Rosmah Mansor mendakwa dia menjadi mangsa. Dia berharap mahkamah akan mendapat belas kasihan untuknya sebagai manusia. Mungkin Rosmah berasa mangsa kerana dia sedar bahawa amalan rasuah itu perkara biasa di dalam pentadbiran UMNO baru di negara ini dan malangnya pada Mei 2018 UMNO baru BN telah kalah dan selepas itu ia dan suaminya telah ditangkap. Tetapi ahli politik yang korup yang lain-lain tu masih bebas. Sehinggalah polis buka siasatan ke atas kegiatan mereka. Jadi dia dan banduan Najib Abdul Razak tidak menjangkakan UMNO baru BN jatuh pada tahun 2018. Sebelum tu, dia adalah wanita paling berkuasa di Malaysia. Mungkin juga orang yang paling berkuasa, the most powerful person in Malaysia. Selepas Mei 2018, UMNO baru BN kalah. Okay? Mungkin inilah yang dia maksudkan dengan menjadi mangsa.
Kerana orang yang lain tu, yang rasuah, yang korup tu, tak lagi kena tangkap. Cuma dia dan suami saja. Rosmah juga kata yang apa yang berlaku kepadanya boleh berlaku kepada anda, anak-anak anda dan cucu anda. Dia kata yang ia mangsa dalam semua ni. Dia juga kata yang kita telah lakukan ini kepada suaminya dan sekarang kita mahu keluarganya menderita. Tapi kan rakyat nak tanyanya, adakah dia memikirkan penderitaan yang telah disebabkan oleh dia dan suaminya apabila mereka mencuri dari rakyat? Sekolah-sekolah di luar bandar Sarawak perlu diperbaiki. Di setengah kampung, jalan dan jabatan diperlu untuk kanak-kanak supaya mereka boleh pergi ke sekolah. Wang rasuah yang beratus juta ringgit dapat membantu murid sekolah Sarawak. Dan yang ketiga kita bincang sekarang ni ialah tentang pengajaran untuk rakyat. The lessons that we can learn. Nombor 1, anda jangan lupa yang kes Kak Ros dan Banduan Najib serta beberapa lagi ahli politik UMNO baru yang minta duit rasuah dan salah guna kuasa mereka telah mula didakwa di mahkamah semasa pentadbiran Pakatan Harapan pada 2018. Kalau tak kerana pengkhianat dan katak politik merebut kuasa pintu belakang dalam langkah Sheraton, lebih ramai lagi diorang ni yang korup, ahli politik serta ketua JLC dan juga pengarah dan penjawat awam akan didakwa di mahkamah. Langkah Sheraton terjadi juga kerana mereka ni takut kena tangkap dan didakwa. Jadi, apabila PRU 15 esok, fikir dulu sebelum mengundi. Yang kedua, selama 4 dekad, rasuah dalam kerajaan sudah jadi macam penyakit dan keyakinan kita pada pihak berkuasa, pada polis, MACC dan Badan Kehakiman telah menjunam. Rasuah macam tidak terkawal lagi dan ramai orang telah putus asa kerana kejadian dalam negara kita. Tetapi sekarang ni dengan tindakan mahkamah baru-baru ni, rakyat penuh harapan. Ketiga, sekarang ini rakyat mengucapkan terima kasih kepada para hakim untuk menyelamatkan kita, negara ini, dari budaya rasuah. Penghukuman bertindak sebagai penghalang untuk menghentikan orang yang korup daripada memikir bahawa mereka boleh lari dari jenayah mereka. Penghukuman juga untuk melindungi orang ramai daripada budaya rasuah di Malaysia. Yang keempat, dari beberapa kes mahkamah kita dapat tahu beberapa nama samaran ataupun nama alternatif, nickname. Jadi, tiap-tiap kali ahli politik seperti Banduan Najib kata duit tu untuk sumbangan politik, political donation, itu cuma nama samaran atau code name untuk rasuah. Yang kelima, selama beberapa dekad, orang elit dan ahli politik elit tidak dapat disentuh dan didakwa dalam mahkamah. Mereka jadi untouchable. Dalam banyak kes rasuah, yang ikan bilis yang kena tangkap, tetapi yang ikan hiu telah dibebaskan. Tetapi sekarang ni, rakyat bersyukur kepada Badan Kehakiman kerana mereka telah memberikan harapan kepada semua orang. Orang sekarang mempunyai lebih kepercayaan dan keyakinan terhadap Badan Kehakiman. Yang keenam, banyak kontrak diberi kepada rakan ahli politik kroni. Bukan saja dalam kes ni, kes solar energy ni, tetapi dalam kes skandal kapal LCS, di mana kontrak membina kapal LCS untuk
untuk Defence Ministry diberi ke syarikat Bausted bukan secara open tender tetapi secara direct negotiation. Bila syarikat itu tak dapat dan tak mampu melaksanakan tanggungjawab mereka, adakah itu bermakna duit rakyat yang beratus-ratus juta ringgit telah rugi? Jadi apa dia hukuman untuk penjawat awam dan menteri yang tidak ikut SOP untuk memberi kontrak? Seperti dalam kes solar energy ini dengan Jepak Holdings dan juga dalam kes kapal LCS dan syarikat Bausted. Apa hukumannya? Takkan lepas begitu saja. Duit rakyat hilang dan projek tak selesai. Yang ke-8, dalam kes Rosmah dan Jepak Holdings dan solar energy ini, bagaimana kita nak tahu projek panel solar telah bermula atau tidak? Apa kosnya yang sebenar, the final cost, dan berapa lagi juta ringgit akan duit rakyat akan diguna? Bagaimana sekolah di Sarawak mendapatkan elektrik mereka sekarang? Yang ke-9, ini pesanan untuk Presiden PAS iaitu Hadi Awang. Dalam kes Kak Ros ini, yang minta rasuah dan yang beri rasuah adalah orang Melayu. Apa kata Pak Hadi yang berpendapat yang punca rasuah itu ialah orang yang bukan Melayu dan bukan Islam? Dan yang terakhir, pengajaran yang terakhir, bila Taib Mahmud dan juga rakan jirannya akan disiasat? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.